Alhamdulillah kita dah ada Perdana Menteri yang dah angkat sumpah dan kita harap negara kita dapat kita pulihkan dari segala apa juga permasalahan yang ada. Dan saya harap segala semua rakyat dapat beri sokongan kepada Perdana Menteri baru dan juga kabinet yang akan beliau tubuhkan nanti. Datuk Seri, macam mana di Perak? Kedudukan di Perak? Kena balik. Saya nak menghadap border yang mahu mulia Setan Perak. Saya akan kerjasama dengan UMNO dengan PAS ke kat sana? I will discuss that later. I will announce. Belum tentu lagi lah Datuk Seri. Belum tentu lagi kedudukan kerajaan negeri. Dah kot. Okay, sekarang ni okay. Sekarang ni bila jumpa kita Perak, I'm going now. Okay, Datuk Seri. Terima kasih. Janganlah doakan, doakanlah saya kekal. Okay.